Hey guys, what's up? Hari ni aku patient tak ramai sangat. Kita buat projek cat balik kita punya spoiler kereta. Bukan selalu saya cat spoiler kereta ni. Spoiler kereta dah lama. Dulu kita wrap pakai carbon sticker lah. And then sticker tu dah kering, melupas. So decide untuk cat balik lah. Tak sempat bagi video macam mana stiker tu kita cabut dan kita tanggalkan and then sand down, kita bagi dia smooth. Okay, so dah smooth ni, inilah dia first layer. So cat first layer pun dah settle, nampak macam okay. Kita bagi kering kejap, lepas tu nanti kita cat second layer pula. So cat yang aku guna ni ialah CM, tak tahu brand apa, harga pun okay. And then untuk top coat, clear coat, kita pakai Samurai. Samurai ni famous lah, kalau siapa-siapa main motor ke main kereta ke nak cat sendiri, ada orang banyak lah pakai cap ni. Okay, so sekarang aku nak buat second layer pula. Second layer ni kita buat cantik, smooth, alright. And then kita tengoklah apa hasil dia. Okay, on to the second layer. So second layer pun dah settle. Lepas ni kita bagi kering, kita bagi third layer and final layer, and then kita bagi kering. Lepas tu final coat of clear coat kita bagi dia kilat sikit lah. So second layer dah kering, kita buat third layer pula. Third layer ni kita akan spray, bagi rata balik dan kita bagi kilat. Lepas tu kita buat top coat dia, which is clear coat. So ni aku tunjuk korang hasil second layer. Nampak okey lah, walaupun tak smooth sangat, tapi yelah, ni hasil kerja seorang amatur. So kita layan je lah. Third layer dah kering and then it looks promising, nampak smooth lah. Okay lah untuk kerja seorang amateur. Kita akan paint top coat pula and then let it dry, and then kita second layer of top coat. Alright, so top coat kita dah buat first layer, nanti kita buat yang second layer pula. Yep, nampak kilat sikit lepas tu. First layer of the top coat dah siap, kita nak buat the second layer pula and the final one lah. Nampak so far so good, nampak kilat, so cantik. Alright.